Ya, saya nak kena gelak lah. Suka. Tak, tapi sini saya cakap, kalau you nak, you buat je. Ha? Apa dia? Kalau you nak bagi, you okay. bagi. Kalau you tak nak, sudah. I boleh buat apa? I tanya you kalau I ada something dengan you, you halang ke tak? Halang lah. Even though Nuna okay, come back. Okay, ada orang tanya. Yeah. Kalau ayah bagi cincin untuk Mika, untuk Hakim boleh ke? Friendship. Kalau ayah belikan, you nak beli cincin apa? Cincin friendship. Cincin friendship. Boleh, boleh. Tapi dia beli yang ni yang masuk 50 sen tu, lepas tu keluar telur. Cincin tikam. Asal nak cincin tikam tak lewat. Ayah beli untuk Hakim. Kan? itu ayah beli yang ni. Dia punya apa namanya? Boleh. Apa? Bentuk. Bentuk cincin eh? Ha. Cincin yang bentuk butterfly. Eh? Ha. Macam tak? Boleh tak? Huh? Boleh. Asyik nak bagi bentuk butterfly lu banyak bentuk ada. Lah, friendship. You pergi lah cari bentuk lain, bentuk gajah ke. Bentuk lipan ke apa ke. Off top. Carilah bentuk butterfly. Carilah bentuk lain. Oh, tak boleh. Dia kemarah lah pula. Hmm. Tak boleh. Dia cakap tahu berjemburu. Ya. Tahu aku marah. Saya tak marah tapi tak, asal tak butterfly. Boleh, asal boleh butterfly. Tak boleh. Ha? Masalahnya saya tanya you pun tak boleh. Tak sekali you kena jawab boleh ke tak? Itu je. Boleh tak? You nak sahur tak? Tukar topik. You nak sahur tak? Malas lah you ni. Kita sahur tak nanti? Bukalah jawab. Ha? Okay. Ha? Tadi tanya I. Ni I tanya you balik. Ha? I beli untuk Hakim. I tak tahu berapa dia bila. Nanti tu tanya saya. I nak beli kat dia cincin. Haa, tu sama tu lah. Alah ada, I tengok muka I. Korang tengok tu. Tengok ni yo, muka I macam ni. Kira jerawat dekat pula kat dekat mana live. Mana ada, I tak ada kira jerawat. Dah, orang tak mahu tengok muka you dekat. Okay. Jauh. Kalau daripada jauh, mata I sepet lah you. Nominya. Nyanyi you mulai besar je tau. Dia bangun. Dia mulai besar. Tapi tak sebesar lah. Ya yeah. Itik kan okay. Itik kecil tu. Dia orang cakap lag. Lag kan? Mana ada dia orang kata tak boleh lah tu kan. Tengok topik lah. Tengok muka lah. Mulut lah. Ayan. Apa dia? Apa dia? Soalan ni apa ni? Okay, my question is I boleh beli ke tak dekat Hakim cincin? Tu je. As apa? Belilah. As a friend. Tapi I tak butterfly. Boleh halang you. Beli je lah. Tapi dia butterfly. Kalau you nak beli, beli. I tak boleh halang you. Tapi dia butterfly. Boleh? Boleh tak? Mami! Apa? Biasa dah tak? Kita beritahu mamak kita. Mamak. Kita beritahu mak kita. Mamak belita? Apa nak lah you gegar-gegar. Gegar. Sorry. Asa mama pelita. Mami. Aduh. Sorry. Sorry. Mika kena beli handstand. Dia sampai pukul je lah. Lagi sekali. Boy. Biasa ada tu. Dia buat macam ayam Semua orang cakap tak boleh. Baik mengaku. Yo, mana cincin air beli? Mana? Ada air simpan. Tak air beli. Malah beli dah. Kan. Yang tu kan Pandora. Air minta yang ni. Yang emas. Eh, nak emas?
Emas tu dah macam tunang lah. Ya, kalau macam I gaduh dengan you kau, you macam you rapat dengan Ellie kau. You ada orang cakap macam ni, you Mika kalau 1 million subscriber YouTube, confess. Haa, okay. Asal lah. Macam ni. You punya YouTube dah nak reach 1 million kan? Dah dekat 500 ribu kan? Haa. Haa, kalau you reach, you confess lah. Asal 500 ribu lah? Bukan 500 ribu, bukan 1 juta lah. Asal I kena confess lah? Asal lah, you yang nak dekat. I baru 200 ribu, nak ke 300 ribu. You, I baru nak 300 ribu pun tak. Ya, biarlah. Kalau dia nak confess cepat-cepat, korang kena subscribe cepat lah. Masalah. Kak, you jenis-jenis. Siapa reach 1 million dulu, kat YouTube, dia confess. Asal lah, ego. Tak, sekarang ni I tak nak cakap pasal tu. I nak cakap pasal ni. Pasal cincin. Tak habis lagi ni. Cepat. Okay. The reason why kenapa I nak you belikan cincin emas sebab Satu. Okay. Kalau contoh you rapat dengan Ellie ke apa ke kan, I macam I geram kan dengan you. I pergi pajak lah. I pergi jual balik emas tu. Ui. Daripada duit. Ui. Bukan depan dia orang. Tapi you bahaya kalau I belikan cincin emas tu dah macam tunang. Apa salah? Kan korang kan, kalau beli cincin emas itu bukan cincin friendship, itu cincin memang dah cincin tunang. You have to understand that, bunda. Cincin tunang ni kalau beli tak salah pun kan. Kita cinta betul-betul lah. Tengok tu. Apa salahnya you tu dia eh? Biar ada cap tu. Apa salah ha? Dia orang pun cakap apa salah ha? Itu nak ada dia orang macam ni. Apa salah ha? Malah lah. You, why not you duduk depan tu? You phone I panas. Boleh tak kipas? Ha, panas je phone. No, bertukar pula. Korang dengar bunyi angin tak? Ke, okay je. Basah je tu. Tunang je terus kan? Apa salah? Ke korang marah macam tu?